Kata-kata masyhur daripada ulama silam dahulu mengatakan ij'al adabaka daqiqan wa ilmaka milhan. Jadikanlah adab itu umpama tepung dan ilmu umpama garam. Yakni kalau pada masakan garam itu akan sedap, kalau makanan itu akan sedap kalau diberi garam. Bukan nak menunjukkan kita belajar ilmu sikit, tidak. Indahnya ilmu itu akan dilihat dengan adab dan juga akhlak. Tapi kalau tepung kita bikin cake, maka yang banyak itu tepungnya, bukan garamnya, tepungnya banyak. Oleh pentingnya untuk belajar adab menjadi misi utama atau menjadi dasar utama dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Sesungguhnya saya diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak. Ketika baginda Rasulullah SAW membahagikan kategori iman, katanya iman ini mempunyai 70 cabang. Yang tertinggi sekali adalah la ilaha illallah. Yang terendah sekali adalah mengetepikan sesuatu daripada jalan yang boleh mengganggu orang. Imatatul adza 'anil tariq, yakni kalau ada sesuatu di jalan raya atau di jalan lorong tempat laluan pejalan kaki, sesuatu boleh mengganggu orang yang lalu, diketepikan, itu pun juga bahagian daripada iman. Bahagian dari yang diletakkan dalam hadis itu oleh Nabi Muhammad SAW tentang pentingnya adab walaupun kepada benda-benda kecil seperti itu. Fil hadis dikatakan ada orang berjalan di syurga dengan begitu gagahnya disebabkan oleh karena ketika di dunia memindahkan ranting pokok yang yang jatuh karena tunduk ke bawah yang boleh mengenai orang yang lalu lalang di situ, maka ranting tadi diketepikan supaya tak mengganggu orang. Perbuatan ini menjadi sebab orang yang berbuat masuk syurga, disebabkan oleh karena hanya berbuat memindahkan sesuatu yang boleh mengganggu orang lain, dan ini juga terkait juga dengan masalah al-adab dan juga al-akhlak yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka dengan demikian adab ini qabla al-ilm, adab itu sebelum ilmu. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Allah mengajarkan adab kepada saya dan sebaik-baik adab yang diajarkan. Ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasan. Tidaklah satu pemberian yang diberikan oleh orang tua kepada anak yang lebih baik daripada pemberian adab yang baik. Adab itu satu gift daripada orang tua kepada anak, dan itu sebaik-baik pemberian hadiah daripada orang tua kepada anaknya berupa adab yang baik. Adibu auladakum thalatha khisal. Ajarkan kepada anak kamu adab 3 perkara. Yakni diajarkan oleh perintah untuk mengajarkan adab, cinta Nabi kamu, cinta ahli keluarganya, dan juga cinta Al-Quranul Karim. Wa hakadha baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil berat tentang adab. Baginda duduk dengan satu budak kecil, makan bersama dengan Nabi, dan cara makannya itu tidak sempurna, tidak beradab. Maka baginda Rasulullah tegur kepada budak kecil itu, katanya, "Ya ghulam, samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik." Wahai budak kecil, makanlah dengan mengucap bismillah, makan dengan tangan kanan, dan juga makanlah makanan yang berhampiran dengan kamu. Dalam hal ini Nabi tekankan pendidikan adab itu sendiri. Daripada kecil lagi anak-anak sudah diajar makan dengan tangan apa, minum dengan tangan apa, baca bismillah atau tidak, masuk rumah kaki kanan atau kaki kiri, masuk tandas kaki kanan atau kaki kiri. Keberadaan anak dalam rumah bila dididik dengan adab akan menjadi inspirasi bagi anak tersebut untuk mendidik anak keturunannya nanti juga dengan cara dididik oleh orang tuanya. Oleh sebab itu pentingnya mengajarkan adab kepada anak-anak juga. Di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman juga, "Wa'allamaka ma lam takun ta'lam." Allah mengajarkan kepada engkau, wahai Rasulullah Muhammad,
apa-apa yang engkau tak tahu. Allamaka, mengajarkan, memberitahukan ilmu kepada engkau. Jadi dua istilah yang ada di dalam syariat kita, dalam agama kita. Yang pertama tadi Nabi sebut adabani rabbi, Tuhanku mengajarkan adab padaku. Di sini adab, akhlak. Dalam Al-Quran Allah SWT berfirman wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah mengajarkan ilmu kepada engkau. yakni ilmu juga. Ilmu dengan adab mesti seiring, tak boleh terpisah satu daripada yang lain. Demikian pentingnya untuk kita mengambil berat tentang ilmu dan juga adab. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Sesungguhnya kekuatan umat itu bergantung kepada akhlak, dan sekira hilang akhlak mereka, niscaya hancurlah kekuatan mereka. Oleh hadza kita melihat bagaimana kaum muslimin ketika berjaya menaklukkan beberapa tempat dahulu tidak menunjukkan kehebatan dan kekuasaan serta kekuatan diri, melainkan lebih kepada adab, walaupun menang, walaupun berjaya. Oleh hadza dalam peperangan Badar, baginda Rasulullah SAW berpesan kepada kaum muslimin yang berjaya menawan beberapa kaum musyrikin yang kalah dalam peperangan itu. Nabi berpesan, berbuat baiklah kamu kepada tawanan-tawanan kamu. Ya subhanallah, tawanan perang. Yang kalau sekarang tawanan perang dimasukkan penjara, entah apa dilakukan di penjara. Di zaman dahulu baginda bersabda, berbuat baiklah kamu kepada tawanan-tawanan kamu. Ditawan di rumah masing-masing. Tetapi perintahnya Nabi adalah untuk berbuat baik. Sehingga salah seorang daripada sahabat Nabi SAW menawan saudara Mus'ab ibni Umair. Sehingga katanya kalau sahabat Nabi itu ingin memberi makan kepada tawanannya, karena mendapatkan tawanan untuk mendapatkan tebusan, bila membawa makanan untuk diberikan kepada tawanan, roti, dan roti itu kalau dibelah menjadi dua, mana yang lebih besar daripada belahan itu diberikan kepada tawanannya. Karena mengingati pesanan Nabi untuk berbuat baik kepada tawanan. Sehingga orang yang ditawan itu malu karena dilayan begitu oleh yang menawan. Hakadha adab dan akhlak yang diajar oleh Nabi Muhammad SAW hatta kepada mereka orang-orang yang memusuhi kepada baginda Rasulullah SAW dan kaum muslimin. Maka ini lebih kurang berkenaan dengan pentingnya adab dan juga pentingnya akhlak yang beriringan dengan ilmu juga.